Hello. Samaj ki dhulma chenna. Hai mori samaj ki liya tha. Hey, lari tu tangan ni. Hei, kau sendiri kan? Hah? Tairi pakai cuma ni. Kawal kerja macam ni tu, tak ada lagi kerja kah dah. Tapi lepas tangan dah macam ni. Tair fahadri ni kan? Tair fahadri. Ni kerja lepas tu.